diberitahu. Ketika diberitahu belum berlaku, tapi akhirnya berlaku. Diturunkan pula ayat yang bercakap tentang manusia yang pasti masuk neraka sebab Allah sudah mengetahui perangainya. Dan jika manusia itu dia ada kekuatan sendiri, dia boleh dalam masa yang singkat bertindak seketika yang akhirnya menyebabkan Al-Quran ini jatuh merudum, bukan lagi kalam Allah. Allah berfirman, tabbat syada abi lahabin wa tab. Celaka tangan Abu Lahab, dan binasalah dia. Ketika wahyu itu turun, Abu Lahab masih hidup. Secara biasa kita boleh mengatakan peluang untuk Abu Lahab mengucap ada. Dan jika Abu Lahab nak membuat kekeliruan, dia boleh mengucap sekali, mengucap tanpa kepercayaan, mengucap saja. Sebab dari segi hukum zahir, kita hukum dia Muslim, dunia akan menghukum dia Muslim, mengucap dia sekali. Dan dia mengucap Quran, dia jatuh merudum. Sebab Allah mengatakan dengan jelas, tabbat syada, celaka kedua belah tangan Abu Lahab, dan dia pasti binasa. Allah sudah mengetahui pilihan Abu Lahab. Allah mengatakan, you are condemned. Kamu akan celaka sampai bila-bila. Maksudnya, kamu ni tak akan beriman. Sebab itu Allah mengatakan demikian bukan kerana Allah sudah paksanya ke neraka, tapi Allah mengetahui pilihan hidupnya. Cuma Allah beritahu awal pada kita. Dan Abu Lahab boleh mengubah segala-galanya dengan satu ketika dia mengucap. Dia sudah membuktikan Quran tak betul. Tengok, aku tak celaka pun, aku mengucap, aku jadi Muslim. Seketika cukup membuktikan Quran tak betul. Tapi sampai ke mati tak mengucap. Walaupun Abu Lahab tahu surah itu tentang dia. Maka ini dia I'jazul Quran. Dan contoh lain seperti yang sering saya ungkapkan tentang Quran dan sains, dan itu tak perlu kita bicarakan sekarang. Sebab surah Al-Hadid ini insya-Allah akan membawa kita ke situ. Sebab surah ini tentang besi. Akhirnya kita akan sampai ke ayat tentang besi, dan itu ada hujah saintifik yang menguatkan bukti bahawa kitab ini kalam Allah Azza wa Jalla. Maka Rasul mengajak kita kepada Allah, sembahlah Allah dengan bukti, dengan hujah. Sebab itu Yusuf Estes yang sekarang seorang Muslim, sebelum ini Skip Estes, dan sekarang memberi tumpuan di Amerika, dan sebelum ini sempat berceramah, beberapa ceramah di Pulau Pinang dan di Malaysia secara umumnya. Beliau ketika berceramah di Australia mengatakan bahawa jika aku dahulunya beragama Kristian, aku diajar untuk percaya tanpa debat, tanpa persoalan. Just believe. Ini kita panggil sebagai blind faith. Percaya membuta tuli, blind faith. Maka bila aku masuk Islam dan aku mengkaji Al-Quran, aku menyadari Islam tidak mengajar aku tentang blind faith. Islam tidak mengajar aku tentang percaya membuta tuli. Dan bila aku berhujah dengan orang Kristian, sedangkan dia juga Kristian dulu, dan bila aku berhujah pada orang Kristian, aku mengatakan dalam Islam ada dua, dalam Kristian hanya satu. Dalam Kristian yang satu itu hanya percaya membuta tuli. Orang kata Tuhan tiga, percaya membuta tuli. Nabi Isa anak Tuhan, percaya. Satu ketika dahulu mereka merumuskan Jesus Christ, Nabi Isa merupakan 100% Tuhan, percaya. Kemudian selepas beberapa tahun berlalu, tambah sikit, 100% Tuhan dan 100% manusia, percaya. Ubah, mencaya ya. Jangan persoalkan, percaya. Ini keputusan ulama Kristian.
Tapi kami dalam Islam, kepercayaan kami tunjangnya bukan satu, kami dua. Pertama, kami juga disuruh percaya bersungguh-sungguh. Tapi pada ketika yang sama, kami disuruh berfikir sebelum percaya. Kami disuruh mengkaji, menganalisis, supaya kami lebih yakin dengan Allah. Tengok alam, pasti ada pencipta. Tengok Quran, pencipta itu Allah. Buktinya, tengok Al-Quran, pasti bukan dari manusia, pasti datang dari Tuhan. Dan Quran mengatakan Tuhan itu Allah. Maka dia membawa hujah dalil. Maka lahirlah sebuah kepercayaan yang tidak mampu dibukar. Itulah perincian tentang ayat nombor 8. Mengapa kamu tak beriman kepada Allah, padahal Rasul menyuruh kamu dengan hujah pastinya supaya kamu beriman kepada Tuhanmu. Dan sesungguhnya Allah telah mengambil perjanjian jika kamu betul-betul beriman. Perjanjian ini merujuk pada surah lain, surah Al-A'raf ayat 172. Sebelum kita semua dilahirkan, sebelum kita wujud di alam ini, kita diwujudkan dalam bentuk roh berdepan dengan Allah. Ini kisah alam ghaib. Kita tidak mengetahuinya jika Allah tidak memberitahu tentangnya. Kita mengetahui tentangnya sebab ada wahyu menceritakan tentangnya. Jika tidak, kita tak layak bercakap tentangnya. Maka kita bercakap berdasarkan apa yang Allah beritahu. Surah Al-A'raf ayat 172. Satu ketika dahulu, entah bila, Allahu'alam, roh-roh dihimpunkan dan mereka berdepan dengan Allah. Allah mengambil perjanjian pada mereka. Itu Allah sebutkan dalam ayat 8. Kamu telah membuat perjanjian kepada Allah, kamu lupa. Apa perjanjiannya? Allah bertanya, Alastu bi rabbikum? Aku ni, tidakkah aku Tuhanmu? Begitulah lebih kurang maksudnya. Tidakkah aku ni Tuhanmu? Tak layakkah aku menjadi Tuhanmu? Aku Alastu, tidakkah aku Rabbikum, Tuhanmu? Tak layakkah? Apa jawab roh? Semua roh sepakat. Semua roh berjanji. Qalu bala syahidna. Mereka roh-roh semua menjawab bala, bahkan syahidna, kami naik saksi, kamulah Tuhan kami. Al-A'raf 172. Tiba-tiba bila roh itu diberikan jasad, bila roh itu dimasukkan dalam jasad, itu peraturan Allah. Jasad, kamu boleh bincang tentang sains, roh, sains tak boleh faham. Maksudnya di dunia ni ada benda yang kamu tak boleh faham, bincang pun tak guna, kamu tak bisa faham. Maka jasad itu asalnya kosong, Allah masukkan roh, maka jasad itu hidup. Ketika roh yang suci itu dimasukkan ke dalam jasad dan dia bergerak dan dia berdepan dengan pelbagai cabaran, dengan pelbagai tarikan, maka keinginan jasad mengalahkan roh. Kehendak jasad memadamkan sinaran roh. Roh menjerit, tapi jeritannya tidak kedengaran. Jasad dengan nafsunya, kehendaknya mengatasi roh. Jasad yang ghairah dengan seks, jasad yang ghairah dengan makan minum, jasad yang ghairah dengan kehendak-kehendak duniawi, mengejar pangkat, mengejar jawatan, mengejar populariti. Itu yang jasad mau. Maka bila roh yang telah berjanji depan Allah itu dimasukkan ke dalam jasad, seringkali kita lupa tentang janji. Sebab jasad dan kehendaknya menimbus roh yang suci. Dan itu yang berlaku pada